Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat malam. Saya sambung balik video yang pagi tadi berkenaan dengan buy limit, sell limit, buy stop dan sell stop. Okay, saya kena lupa dulu lah. Okay, untuk buy limit buy limit ni sebenarnya kita beli pada harga di bawah harga pasaran harga semasa. Contohnya harga semasa sekarang harga 10. So dekat sini harga yang kita nak buat buy limit pada harga 40 katakanlah 39 80 sen. So ini dekat tempat. Jadi kita jangkakan bila price ni akan turun kepada support dan akan melantun naik ke atas. Jadi kita nak standby harga pada arah support. Kita akan beli dekat garisan hijau ni. Ini tempat kita buat buy limit Kita assume yang price akan naik akan jatuh ke green line dan seterusnya akan naik balik. Jadi buy limit ni kita masuk order dalam bahagian pending order Jadi pending order. Kalau market execution yang kita terangkan pada video yang lepas, on the spot masuk buy atau sell. Untuk yang buat buy limit dengan sell limit, buy stop dengan sell stop, kita buat dekat pending order. So kita masuk buy limit Okay, itu saya masukkan. Itu saya masukkan lepas tu pending order buy limit. Sekarang 40.74. So kita kena kurangkan. Dan sekarang tak boleh lah, sebab dekat dengan harga semasa. So kita kena tekan bawah sampai boleh. Okay, itu minimum jarak 40.68 dengan 40. Okay, 67. Perbezaan dia dalam lebih kurang 6 pip paling minimum yang kita boleh buat. Kita tekan pip Ya, automatic
uh, green line ada dekat sini. Ini yang saya close dulu. Okay, pending order. Pending order saya telah masuk untuk buy. So saya assume price dia akan turun. Price dia akan turun. Lepas tu dia akan naik balik. Contoh. So bila price touch sahaja untuk buy dia akan refer kepada line kelabu ni. Bila dia touch saja kita akan masuklah order kita buy. Tapi kalau dia touch dan dia turun, kita akan start loss lah. Kita akan start loss. Dan kalau dia naik balik, kita baru profit. Maknanya kita booking siap-siap order di bawah harga pasaran. Itu buy limit. Untuk buy stop pula, kita terbalik. Buy stop kita tunggu dekat paras atas ni. Harga semasa sekarang kat sini. So bila kita buat buy stop, kita letak pending order dekat atas ni. Jadinya bila price naik menyentuh buy order kita, so order kita akan confirm lah, match masuk tu dalam buy stop. Ni paras kita akan buat pending order untuk buy stop. Okay. So harga semasa sekarang dekat sini. Okay, harga semasa sekarang dekat sini.
Harga katakanlah 40 dan harga dekat sini apabila dia menyentuh resisten jadi bila price daripada bawah ni dia naik menyentuh automatik kita punya order akan match pada harga 40.25. Okey. So ini adalah buy stop Buy limit kita kena ingat kita beli pada harga bawah harga semasa. Itu untuk buat order. So sekiranya price ni tak jadi naik, tak jadi turun. Katalah dia dekat sini, dia tak sampai pun dekat 3980 dan dia akan turun naik. Kelemahan dia, order kita takkan match lah. So kita dah rugi, bukan rugi duit, rugi sebab tak dapat masuk. Tapi jika turun dan match, kita pun tak tahu buatnya price tu boleh lagi turun, so kita akan floating lah dekat sini. Cumanya bila kita masuk dekat paras level support, ni support support dengan resistance kita akan belajar kemudian so kita masuk pada support, so risiko kita dah semakin kurang sebab kita letak kat loss pun dah semakin kecil jadi ada kelebihan dan kekurangan kita gunakan buy limit dengan buy stop. Bila price touch sekiranya naik, order kita dah match masuk, kita akan buat profit daripada level yang kita beli ni. Buy limit sampailah kat mana kita TP lah. Okay. Sama juga dengan buy stop. Jika price dekat sini dia sampai garisan bawah daripada garisan line ni dan dia turun, so kita punya stop ni tak kena lah. Jadi kita tak rugi apa-apa, pending kita akan habis macam tu je lah sebab tak kena. Sebab nama pun pending order So apa yang perlu match bila harga tu menyentuh kita punya pending order. Dan sekiranya dia naik, kita akan start profit daripada pending order tadi sampailah ke harga yang kita TP, target price ataupun kita close. Tapi jika harga dah touch dan harga tu turun balik ke bawah, dia naik, dia touch order kita dah match. Bila dia turun saja kita dah start floating lah kat sini, so agak rugi lah. So buy limit kita masuk bawah daripada harga pasaran. Okay, kita berhenti sekejap bagi laluan pada azan. Okay, kita sambung balik Okay, untuk buy limit ni kita masuk di bawah harga pasaran. Untuk buy stop kita masuk di atas harga pasaran ke atas harga semasa.
kita buat untuk sell limit pula. Okey. Dia sebenarnya terbalik je, buy limit masuk di bawah harga pasaran. Untuk sell kita masuk sebelum di atas harga pasaran. Ni di bawah harga pasaran. Untuk sell limit kita masuk di atas harga pasaran. Harga pasaran. Harga semasa. Edukasi ni bukan 40, 15. So, apabila harga mencecah pending order, sell limit di atas dan price turun, order kita akan match lah 40-15 dan kita mula buat profit apabila harga menurun. Buat sell, bila turun kita akan untung dan bila harga naik kita akan rugi. Jadi keuntungan kita adalah berdasarkan pending order kita, daripada pending order kita, sell limit dan harga turun. So ini sampai berapa-berapa, sampai tak kisahlah sampai beberapa level TP kita, selagi mana kita tak close, selagi mana harga jatuh, kita akan profit lah, running profit. Jadi dekat sini kita masuk di atas
kita akan masuk di atas harga pasaran. Okey. Okey, untuk sell stop ni sama juga dengan buy stop, tapi sebaliknya. Untuk buy stop, kita masuk harga di atas harga pasaran ni, harga semasa, dan kita buat pending order ke atas. Tapi untuk sell stop, kita masuk di bawah harga pasaran. Okay. Kita buat sama supaya nampak perbezaan. Okey, lebih kurang lah. Okay, untuk sell limit kita masuk di bawah harga pasaran. Ini harga semasa. Puluh pusing. Kita masuk untuk ini order. Ini order katakan kita buat dekat sini ya. Katakan harga 39 80 sen. Jika price turun dan menyentuh pending order kita, lepas tu dia naik, jadi kita akan start berprofit. Sorry, jika dia touch kita punya pending order dan harga terus turun, kita akan start berprofit sebab di sell. So ini terpulang kepada label mana yang kita nak close lah, untuk TP mana TP yang kita close, ikut FIBO ataupun ikut kita sendiri kita nak close. Jadi keuntungan kita start daripada pending order sampailah kita close. Okay. Tapi kalau jika naik selepas kita buat pending order untuk sell stop, kita akan mengalami kerugian ya. Kita ingat price akan pergi dekat support, dia akan pantul balik, pull back balik.
Tapi sebenarnya maaf, bila price naik dan price turun menyentuh pending order, kita ingatkan price tu nak turun, so kita masuklah pending order. So bila turun saja kita untung, tapi sebaliknya jika kita masuk pending order dan price naik, so kita akan loss lah. Sama juga dengan sell limit, bila price naik menyentuh resistance dan turun, kita assume dia akan sentuh dan turun, dia akan retrace. Retrace ni dia pantul dekat retracement, dekat resistance retrace ni. So kita buat profit dekat sini. Tapi bila kita sangka dia turun, kadang-kadang dia sentuh dekat resistance, dia boleh turun naik. So kat sini price naik, kita akan mengalami kerugian lah. Jadi kena berhati-hati menggunakan sell limit dan sell stop. Sama juga dengan buy limit, buy stop. Okey. Okey, untuk sell stop kita masuk di bawah harga pasaran. Masuk di bawah harga pasaran. Okey. So setakat ni clear Sebenarnya benda konsep dia sama saja. Buy limit sama dengan sell stop. Buy stop sama dengan sell limit. Buy limit tunggu harga jatuh pada level yang kita pending order. Bila touch dan price naik, kita buat untung. Jika buy stop, bila harga menyentuh, harga daripada bawah naik dan menyentuh kita punya pending order dan meneruskan kenaikan, so kita akan start buat profit. Okay. Dan untuk sell limit pula, bila kita buat pending order atas daripada harga pasaran, so harga pasaran bila naik dan menyentuh kita punya pending order dan membuat penurunan retracement di bahagian resistance, so kita akan mula start buat profit. Begitu juga dengan sell stop, bila harga dah mula nak turun dan kita siap-siap buat pending order dekat sell stop, jika harga meneruskan penurunan, kita akan start buat profit lah. Cumanya kita kena betul-betul buat analisis dekat candlestick, dekat chart pattern, pelbagai lagi signal untuk kita menentukan arah mana yang dia akan pergi, major trend dekat arah mana. Secara kesimpulannya, saya sebenarnya tak minat untuk buat pending order sebenarnya. Ini cuma untuk memberitahu anda bagaimana konsep pending order, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Bagi saya, biar saya tengok chart dekat PC ataupun handphone dan saya manually masuk. Saya tengok harga semasa berapa, saya buat analisis, on the spot saya masuk. Sama ada buy atau sell. Kelebihan kita adalah kita sentiasa aware tentang trend price yang tengah jalan sama ada naik atau turun. So untuk buat buy limit, kita try buat buy limit. Tadi kita dah buat dah. Price tengok dia turun, tapi dia naik balik dan tidak menyentuh pun pending order. So masih lagi kosong. So kerugian dia adalah order kita tak match lah. Kalau kita tengok manually, kita boleh masuk. Cumanya kita kena menghadap handphone lama lah. Kelemahan dia, keburukan dia adalah kita penat lah nak tengok chart sepanjang masa. Tapi kalau major trend tu lepas jatuh dia akan naik dan kita tahu paras bawah mana yang dia akan pergi dan kita siap-siap masuk buy limit dan kita lepaskan, kita buatlah kerja apa-apa ke,
Dan kadang-kadang je kita akan tengok chart, so itu okey lah. Lepas kita buat buy limit, nanti kita akan belajar untuk buat sell stop pula. Sorry, bila buat buy limit, kita akan belajar untuk buat cut loss pula. So bila price turun, dia touch. Jika naik, okey, kita buat profit. Tapi jika dia touch dan kita buat satu garisan level untuk cut loss, automatic dia akan close. Itu teknik advance lah untuk kita control kita punya loss. Okay, sekarang ni tengok price dah mula naik. Dia tak sentuh pun tadi. Tadi masuk buy limit tapi tak sentuh pun. So agak rugi kat sini. So saya close lah balik. Okay. Itu buy limit. Contoh saya masuk buy stop. Buy stop ni kita masuk atas daripada harga pasaran. So pergi dekat pending order. Buy stop. Okay, button tak boleh tekan So kita kena gerakkan harga. Sekarang harga semasa 79. So kita gerakkan. Okay, sekarang ni dah boleh. Maknanya perbezaan dia adalah 80 sen 94. 14 pip di atas. 94 80 sen 14 pip di atas. Masuk. Okay, so ke atas ni. So sangat tinggi. So dekat sini kita dah assume okay, trend akan mula membuat kenaikan dekat sini. Jadi kita macam ada kerja tak ada masa nak tengok sangat graf, dan kita assume bila kita buat analisis tu price akan naik. Jadi kita siap-siap buat buy stop di atas. Jadi jika price naik dan match dengan naik kena dengan pending order kita, so dia akan match lah. Dia akan buat kenaikan. So kita akan start profit dekat atas ni. Sini kita start buat profit. Okay. Yang ni clear faham Berkenaan dengan sell limit pun sama juga. Sell limit kita masuk di bawah di atas harga pasaran. Sell limit. Order pending order kita buat sell limit. So dia agak atas harga pasaran. Okey, sekarang ni 79 tak boleh. Kita gerakkan. Okey, dah boleh. So kita masuk. So ni sell limit Yang buy stop tadi kita close lah. Kita tinggal sell limit. Jadi sekiranya harga naik dan touch dan membuat retracement, balik. So kita akan start buat profit lah dekat sini bila price turun. Tapi kelemahan dia, bila kita tinggalkan, kita dah buat sell limit dan kita tinggalkan PC, kita salah buat analisis. Kita assume dia akan turun, betul. Tapi bila dia touch saja, dia akan terus buat kenaikan. Dekat sini kita akan start buat loss lah. Floating kita akan banyak. Keburukan dia. Sama juga dengan sell stop, kita beli di bawah harga pasaran. Di bawah harga ni saya close dulu. Kita buat sell stop. Sell stop. Okey, di bawah harga pasaran. So sekarang 40-80 sen. So ada tekan So kita tengok berapa jauh dia boleh buat sell stop. Okey, dekat sini. Okey. Ini merupakan sell stop So bila price turun dan meneruskan penurunan, dia akan match kita punya order dan kita start buat profit. Terus kita start buat profit. Okey. Cara ni kita kena pastikan major trend lah. So, kalau major trend nak turun,
kita boleh buat lah. Sell stop, kita lepaskan, kita buat kerja. So nanti datang balik, tengok price dah mula turun. Okay. So bila turun saja, kita akan start buat profit daripada pending order kita lah. Berapa pip dia akan pergi, ikutlah TP kita kat mana. Tapi kelemahan dia, bila kita dah set dan kita tinggalkan, dia memang turun. Tapi lepas dia turun, kita dah match order, dia naik. Tak pasal-pasal, kita akan start buat loss daripada pending order, kita floating. Kita floating. Sebab mana harga tu naik, kita tak close, sejauh tu lah kita akan rugi. Sebab apa? Sebab kita masuk sell. Sell bila turun, kita untung. Bila naik, kita rugi. Kalau buy harga naik, kita untung. Harga turun, kita rugi. Okay? So, saya rasa setakat ini sahaja berkenaan dengan buy sell stop. Ini saya share dulu. Okay. Okay, next. Saya nak bagi tunjukkan term dalam wallet kita. Dekat sini saya tak berapa clear sangat dekat mana kita nak tengok. Biasanya saya akan tengok dekat handphone. Saya akan tunjuk anda. Saya buat mirror. Sekejap ya. Saya buat mirroring dengan PC. Okey, ini daripada handphone saya saya buat mirroring. Pergerakan harga sama dengan kita punya MT5 di PC So saya nak tunjukkan berkenaan dengan tempat ini. Balance, equity, margin, free margin. Kalau real account akan ada satu lagi baris kredit. Kredit tu bonus lah. Tapi untuk demo dia tak ada bonus lah. Sebab memang dia dah bagi lah. Oops. Okay. Okay, sekarang ni dalam wallet ada balance ni, duit wallet kita 383 Equity ni nilai semasa duit kita setelah campur tolak profit kita. So ini keseluruhannya kita dapat position yang saya masuk ada saya ada masuk 3 position kat sini ada yang bertindih. Saya masuk banyak position tapi beli lot minimum satu. So 10% kenaikan tapi saya rugi RM1, saya rugi RM10. So secara keseluruhannya saya negatif RM1. Jadi pada wallet kita RM383.80. Nilai sebenar kita adalah RM382.50 setelah tolak RM1.6. Ini RM1.6, RM83 ni tolak RM1.6 jadi equity kita.
Tapi ini unrealized. Selagi mana kita tak close position kita, harga boleh berubah. Jika price naik, kita start untung dan kita harga equity akan melebihi daripada harga balance ni. Tapi sekiranya buy ni, tiga-tiga buy lot ni, jika merah, rugi dan menurun, maknanya balance kita ni akan melebihi daripada equity. Equity akan rendah sebab sudah ditolak dengan senang. So ini dikira floating lah. So kita tengah floating sehingga 9. Kalau kita untung dia warna biru. So kadang orang cakap kita dah biru dah. So biru ni maknanya dah tengah buat profit lah, running profit. So margin ni berdasarkan kepada nilai balance kita. Dia ada kiraan dia. Saya pun tak ingat sangat. Dia tak perlu fikir lah margin. Free margin. Free margin ni duit yang boleh kita gunakan untuk kita trade. Makin banyak lot kita masuk, free margin ni akan berkurang. 363, 350, 320. Ini nampak banyak sebab wallet kita 383. Tapi kalau kita main real account, kita hanya masuk minimum 100 USD. Jadi free margin ni mungkin dalam 70-80 ringgit saja. Jadi kita masuk lot banyak, dia akan berkurang jadi 40, 30, 20. Untuk play safe, dia akan free margin ni ada baki. Jangan kita masuk lot sebanyak-banyak sehingga habis free margin. Sekiranya price tu, kalau kita masuk buy, sekiranya price tu naik, okey lah, kita untung lah. Memang untung kau-kau sebab kita habiskan margin dan untung kau-kau. Tapi sekiranya berubah arah, direction, contoh macam ni, saya masuk buy, tiba dia negatif. Kalau kita masuk lot banyak dan free margin ni habis, automatic dia akan jadi negatif. Katalah mula $40. So bila kita masuk lot banyak dan melawan arus, kita jangka dia naik tapi sebenarnya dia turun. So kita akan start buat kerugian. Daripada $40, $30, $20 sampai $10 kita guna. Bila rugi saja kita akan floating dan free margin akan jadi negatif. Negatif 10, negatif 20, negatif 30. Bila dah terlampau banyak sangat negatif free margin ni, automatic position akan close satu persatu. Katalah kita tengah negatif $20. Kita assume dia akan naik, so kita sabar, kita tak close, kita tunggu. Tapi kita tak boleh nak control close sebab free margin tengah negatif $100, negatif $50. Automatic position akan close. Yang tinggal 2. So bila negatif lagi dia akan close. Landas tinggal 1 saja. Lepas kita dah habis close, tiba-tiba harga pula naik. Menangislah dekat situ. Okey. So pastikan anda jaga money management. Money management ni saya akan beritahu dalam group apa itu money management berapa banyak lot yang perlu masuk So pastikan lot yang kita masuk untuk account demo ni, kita training, pastikan floating tidak melebihi $20. Negatif $20. Jangan lebih daripada negatif $20. Makin kecil floating, negatif $10 ke negatif $5, makin kecil kita jaga, makin sharp kita punya entry. Itu tips dia. Untuk kita main account demo, pertama kita main duit dummy yang paling rendah $1,000. Tapi macam saya main demo, saya biarkan loss sampai jadi $300, then baru saya start buat trading betul-betul. Saya anggapkan $300 tu adalah duit real. Sebab kita takkan nak masuk duit banyak kan untuk pembelajaran. Jadi kita masukkan duit yang sedikit agar kita boleh praktis untuk kita kembangkan duit modal kita. Jadi bila kita masuk $100, kita dah berlatih dalam account demo, kurang daripada negatif $20. So kita punya entry akan lebih sharp, kita punya technical analysis dah lebih tepat. Itu kelebihan. Sekejap Okey, kita sambung balik. Okey, balance dah faham Balance ni wallet kita duit account kita. Equity ni duit
kita yang belum yang unrealized, yang belum lagi realize lagi. Ini equity ni berdasarkan kepada berapa untung berapa tidak. Jika kita close, automatik kita akan samalah duit balance kita dengan equity kita. Untuk margin pula, margin ni nilai yang diberi oleh broker untuk kita trade. Allah Akbar. Padam pula. Okay. So margin ni ada kiraan dia sebenarnya. Nanti saya akan bagi tahu dia. Free margin ni duit yang broker bagi untuk kita beli lot berdasarkan kepada baki balance kita. Sebab dia ada kaitan dengan leverage. Leverage 1 nisbah 888. So bila katalah kita ada balance $100, so free margin pun kiraan dia akan berkurang lah, mungkin dalam $80, $70 untuk kita masuk lot. Okay. Contoh sekarang ni 381 saya close Okay, cara nak close kita boleh swipe. Kalau dekat phone kita boleh swipe. Kalau dekat PC kita tekan button pangkah kan kat tepi. Tapi untuk mobile ni kita just tekan dan kita tekan close. Okay, tengok 382 kita close lagi-lagi sebab harga sedang bergerak So duit sekarang adalah 382 sama dengan yang equity tadi So akhirnya duit kita adalah balance 382, equity dan free margin pun sama saja. Okey, satu lagi saya nak bagi. Okey, tentang term dalam wallet clear Yang seterusnya saya akan ajak anda bagaimana untuk kita buat fundamental analysis. Secara basic lah kita buat. So first kali anda perlu install apps investing Okey. Ini semua pasaran dunia Ada Dow Jones, S&P 500, Nasdaq, small cap. S&P 500 ni 500 company yang top US sana. Dow Jones ni pun penting juga, tak saya 50 company. Kadang-kadang harga minyak dia ikut Dow Jones. So, bila Dow Jones naik, harga minyak naik. Bila Dow Jones turun, harga minyak turun. Okay. So untuk yang minyak punya, kita pergi dekat commodity. Kita pergi dekat crude oil So ni bahagian technical. Technical ni saya tak berapa follow sangat lah. Sebab kadang kena, kadang ni tak kena lah. Sebab price sentiasa bergerak ikut supply dan demand. Jadi setiap support dan resistance yang ada dalam technical investing ni tak tetap berubah, dynamic. Okay, ni news. So kita boleh buat analisis berdasarkan news tentang pasaran minyak dunia. Contohnya pola stock price on Friday. Kita baca sini. So kita boleh predict lah harga dia akan jatuh ke ataupun turun ke. Pertama sekali kita boleh buat research berdasarkan kepada yang saya sebutkan tadi.
senarai stok-stok market dunia seperti Dow Jones, S&P, Gold. Yang kedua, kita boleh buat research berdasarkan kepada news dalam investing. Ini 48 minit untuk oil price contract for weekly. Kadang-kadang ada berlaku peperangan, tangki minyak terbakar, so kita boleh predict lah harga tu akan naik atau turun berdasarkan kepada fundamental analysis. Ini analisis daripada orang-orang hebat lah. Kita boleh tengok komen orang apa, historical, price open, high low, kita tak tengok. Okey, pertama tentang semua stok-stok market dalam US. Kedua, kita buat research berdasarkan kepada news. Ketiga, kita boleh buat keputusan analisis berdasarkan kepada kalender. Okey, setiap hari Rabu akan ada, today tak ada, today hari ni Jumaat. So tak ada ni, patutnya hari Rabu. Setiap hari Rabu akan ada crude oil stock inventory pukul 10.30. Tapi ni tak ada lah sebab ini hari Khamis ni. Today tentang berita-berita, tentang meeting, ni lebih kepada produk lain. Untuk yang minyak, hari Rabu pukul 10.30 malam. Melainkan ada berlaku perubahan dari segi public holiday, dia akan bawa daripada hari Rabu kepada hari Khamis. Ataupun ada meeting-meeting tertentu yang menghalang untuk stok inventory keluar, so dia akan bawa kepada hari lain atau mungkin awal. Tapi biasanya memang hari Rabu lah, 10.30. Okey. So hari ni kita dah belajar lah tentang bagaimana untuk kita buat buy. Daripada pagi tadi lah, video yang sebelum ni kita belajar cara untuk buat basic setting identify sambungan daripada video yang sebelumnya. Seterusnya kita belajar bagaimana untuk buat buy, stop dan close position. Dan video yang baru sekarang ni yang saya ajar pada malam ini, sambungan daripada petang tadi tentang buy limit, stop limit, buy limit, buy stop, sell limit, sell stop. Okay, so 4 benda: buy limit, buy stop, sell limit, sell stop. Okay, so saya harap anda boleh pusing balik video ni untuk memahami dengan lebih lanjut tentang topik yang kita belajar pada hari ini. Dan anda semua boleh praktis lah dalam akaun demo. Saya pada mulanya kalau main saham pun macam anda juga, pening-pening tengok buy stock limit ni. Tapi makin lama nanti makin biasa lah. Yang paling penting buy dengan buy, sell dan close position yang biasa punya. Lepas anda dah mahir tu, barulah anda pergi dekat buy limit, buy stop, sell limit, sell stop. Okay. So setakat itu saja pada hari ini. Esok saya akan bincangkan buat video tentang topik yang berlainan. Diharap topik yang saya ajar pada hari ini membantu anda sedikit sebanyak memahami berkenaan dengan cara penggunaan platform. Okey, sekian. Terima kasih. Sekiranya ada saya tersilap dalam memberi info, saya minta maaf. Jika ada sebarang teguran, boleh tegur saya dalam grup Telegram. Okey, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.